Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kita ingin memulaikan renungan pagi ini untuk Injil Matius bab 5 ayat ke-4. Kita puji Tuhan dalam 20 hari yang lalu, kita sama-sama merenung firman Tuhan. Walaupun kemarin kami tidak ada siaran video renungan, tetapi kita diberi kesempatan untuk merenung ataupun mengimpas balik apa yang kita belajar, apa yang Tuhan sentuh hati kita dalam 20 hari yang lalu. Dan apabila kita memasuki kepada Injil bab 5 ayat ke-4, kita menimpa balik dalam sebelum ini, kita mempunyai 4 hari berterusan untuk merenung tentang bahagia yang pertama, iaitu bahagialah orang yang sedar diri memerlukan pemerintahan Allah ataupun mereka yang rendah hati dan mereka akan menikmati pemerintahan kerajaan Allah. Saudara-saudari, ini memang satu fikiran yang luar biasa kalau kita bandingkan fikiran duniawi. Duniawi yang sangat mempentingkan ke keadaan seorang. Di mana kalau kamu dalam masyarakat tidak, mungkin kita mau menunjukkan kelemahan, ada ketidakadaan dan kemiskinan diri, tetapi kita perlu menunjukkan kepakatan, kebolehan, keadaan kita. Maka ini adalah satu uh, fikiran ataupun satu pemahaman, satu kesedaran yang lain kalau kita bandingkan dalam dunia. Ada orang yang bekerja sebagai seorang agent untuk apa-apa saja, untuk sell line ataupun jualan. Kita mesti memakai kereta yang mewah ya, untuk untukkan kebolehan, kepakatan dan keberadaan seseorang. Tidak mungkin kamu ambil satu kereta yang tidak begitu megah, begitu mewah supaya mereka percaya kamu memang seorang boleh dipercayai. Tetapi sebagai seorang perikut Kristus, kita tidak menunjukkan luaran untuk tunjukkan diri sendiri boleh. Tambahan lagi kita perlu sentiasa bersedar diri adalah tidak berada sebab seorang yang miskin di hadapan Tuhan. Sebab kita tahu hanya kita ada kesedaran kemiskinan dan ketidakberadaan sendiri, dan kita akan mengadakan satu hati yang rendah hati. Di manalah itu barulah kita boleh memperolehi bahagia yang sebenar, makarios yang sebenar, yaitu satu sukacita yang mendalam. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, hari ini kita akan memasuki ke bab 5 ayat ke-4, di mana firman Tuhan berkata, berbahagialah orang yang bersedih hati. Allah akan menghiburkan mereka. Juga satu pepatah ataupun satu ayat yang luar biasa kalau kita bandingkan dalam pemikiran, pengetahuan ataupun perasaan duniawi. Sebab duniawi punya orang kata, ada orang bersuka cita barulah bahagia. Mana ada sedih hati adalah berbahagia. Hanya orang yang boleh cakap sesuatu yang lancar, sesuatu yang baik, sesuatu yang berjaya, sesuatu yang boleh melayakan. Oh, barulah boleh dikatakan sesuatu yang bahagia, sesuatu yang sukacita, sesuatu yang boleh diberkati. Tetapi firman Tuhan memang berlainan. Dia kata, berbahagialah orang yang sedih hati, kerana mereka akan dihiburkan. Saudara-saudari, apa maksudnya? Mengapa reka pemikiran dan perasaan yang sedemikian itu digalakkan baru boleh memperolehi bahagia yang sebenar? Mari kita sama-sama merenung akan firman Tuhan dan sama-sama kita meminta pekerjaan daripada Roh Kudus untuk membantu kita untuk memasuki kebenaran Tuhan dan memperolehi berkat daripada Tuhan. Marilah kita sama-sama datang kepada Allah Bapa Surga, Bapa kita di surga untuk meminta hikmat daripada Tuhan. Dan marilah kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami amat memerlukan Tuhan supaya Engkau lah boleh membantu kami untuk memahami hikmat Tuhan yang luar biasa kalau kami bandingkan dengan pemikiran duniawi. Kami tahu diri sendiri adalah seorang yang tidak dapat mengetahui
firman Tuhan. Dan dalam Alkitab kata, hanya melalui Roh Kudus kami baru dapat memahami firman Tuhan yang sebenar, yang mendalam. Semoga Tuhan ampunkan dosa kami, supaya kami ada hati yang murni. Oh Tuhan, kami perlu mengasihi Tuhan dan orang sekeliling kami. Dan kami mau mentaubat daripada perangai yang sombong, perangai yang tidak kesucian, perangai yang kurang kekasihan kepada Tuhan dan juga orang sekeliling kami. Dan kami mau bertaubat terhadap pengharapan yang tidak sebenar dan tidak betul. Oh Tuhan Bapa di surga, kami hendak balik kepada Tuhan, mengubah jiwa kami dari hati dan juga tingkah laku. Meminta Tuhan pimpinlah kami. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, buku yang kita akan rujukan adalah daripada Dr. Wong Hong Hing, khasnya dalam 8 muka surat, iaitu bahagian yang pertama untuk bab 4 menjadi utama umat yang bersukacita dalam kerajaan Allah. Saudara-saudari, bahagian yang kedua yang dipetik dalam Injil Baktius bab 5 ayat keempat, berbahagialah orang yang bersedih kerana mereka akan dihiburkan. Ini adalah Pentateuch ataupun bahagian yang kedua dalam 8 bahagian di Gunung Khobar Yesus Kudus di atas gunung. Adalah bahagian yang pertama untuk khobar di atas bukit gunung ataupun khobar di atas gunung bab 5 sampai 7 Injil Matius, dan adalah khobar yang pertama ataupun bahagian perbincangan akan kerajaan Tuhan yang pertama dari 5 bahagian. Dalam 5 bahagian dalam perbincangan utama Yesus Kristus dalam Injil Matius. Saudara-saudari, berbahagialah orang yang bersedih juga boleh diterjemahkan sebagai orang yang bersedih adalah bahagia. Atau dari sudut kemamuran, orang yang bersedih adalah mamur. Ini memang berbeza ya kalau kita bandingkan dengan pemikiran duniawi. Hanya dunia orang kata mamur baik, berkat, bahagia kalau kamu yang suka cita. Mengapakah kemungkinan orang yang bersedih hati itu dianggap sebagai orang yang mamur, bahagia dan diberkati? Kesedihan dan kebahagiaan. Ini kelihatan seperti satu bentuk khobar yang bercanggah. Secara umum orang menganggap kesedihan adalah sesuatu yang menyedihkan. Bagaimana mungkin berbahagia? Kesedihan dan kebahagiaan sepertinya bertentangan. Bagaimana mungkin orang yang bersedia akan gembira, akan sukacita? Memang sukarlah kita uh, menerima secara biasa atau secara umum. Tetapi pandangan Kristus Yesus yang Tuhan sendiri datang ke dunia menyentuh perbincangan kesedihan dan kebahagiaan. Lagi pula jika kesedihan adalah perkara yang negatif, bagaimana dapat membuat kehidupan lebih makmur, lebih maju jaya. Yesus mentekankan pengacara seperti ini berbeza dengan pandangan manusia terhadap kesedihan. Gratitude ataupun bahagia mengisytiharkan berkat dan kebaikan yang tersembunyi dalam konsep kerajaan surga. Orang dunia melihat kesedihan sebagai sesuatu yang negatif. Memang tidak ada apa-apa yang baik daripadanya. Tetapi pandangan Kristus tidak sedemikian. Perspektif kerajaan surga, perasaan kesedihan berbeza sama sekali. Adalah berlainan ajaran Kristus dalam khobar di bukit. Berbahagia orang yang bersedih dengan pemikiran duniawi, bertentangan dengan pandangan dunia terhadap kesedihan. Kesedihan bukan perasaan yang halus dielakkan. Kesedihan adalah jalan menuju kehidupan yang diberkati. Kesedihan yang benar, yang betul, yang sihat memerlukan keperluan untuk berkat kerajaan surga. Maka di sini bukanlah menunjukkan semua kesedihan adalah kesedihan yang boleh memperolehi bahagia. Tetapi kesedihan dari sudut untuk berkat kerajaan surga. Kesedihan membawa berkat. Kita mengajar kita bahawa dari perspektif kerajaan surga, perasaan dan pengalaman kesedihan membawa berkat.
Kita melihat bagaimana pengalaman yang tidak dielakkan oleh manusia membawakan kepada hiburan yang terbesar. Dengan cara yang bersama, pengalaman kesedihan tidak akan membawa kepada hal-hal murung atau keadaan yang rendah. Kesedihan sebagai pengalaman diberkati, kesedihan dapat mengangkat kita dari pemahaman negatif menuju kerajaan surga. Pengalaman kesedihan tidak dapat dielakkan, tetapi dapat dijadikan berkat. Seperti seorang yang sedih akan dosa sendiri, mereka akan dapat pengampunan daripada Tuhan. Mereka akan dihiburkan. Dan juga mereka apabila mereka taubat di hadapan Tuhan. Kehidupan yang berdosa itu yang dia sedih akan diubah oleh Roh Kudus, oleh firman Tuhan, akan diampuni oleh dosa oleh darah Kristus Yesus. Dan kita akan mempunyai kehidupan yang baru dan mulia. Dari kegelapan ke kecerahan, dari kedosaan kepada kesucian, daripada ditentang oleh Allah dan diperkenal oleh Allah. Ini memang sesuatu yang dapat kita sukacita dan dapat kita memperoleh bahagia. Kesedihan biasa menjadi peluang untuk pertumbuhan. Kalau kita merasa mengapakah kita begitu mundur dari segi kerohanian, mengapa kita sangat mundur dari segi untuk bekerja kuat demi Tuhan dan untuk berhidup untuk kesucian, untuk kemuliaan Tuhan, kita rasa sedih. Ini menjadi peluang untuk kita bekerja lebih kuat untuk mententang nafsu diri. Dengan ini, kita mau haus akan kelaparan dan lapar akan kebenaran dan sedih di mana kita tidak haus tetapi haus kepada duniawi. Ini adalah peluang untuk saudara-saudari bertumbuh dalam Kristus Yesus. Kita dapat memasuki peka kerajaan surga melalui pengalaman yang sedih. Saudara-saudara, hanya orang mereka sedih, kesal akan kesilapan, kedosaan dan begitu saja kita akan betul-betul mau ubah. Orang yang tidak sedar akan kesilapan, kedosaan, di mana begitu mundur akan kerohanian diri sendiri. Tidak ada perasaan untuk ubah. Saudara-saudari, ada penting untuk kita ada pemikiran yang berlainan tetapi selaras dengan ajaran Kristus Yesus. Sebenarnya yang boleh mengangkat kita diri daripada pengalaman mendekati, melanggar ke dalam kerajaan surga, memasuki berkat kerajaan surga. Pengalaman kesedihan adalah sesuatu yang tidak dielakkan oleh manusia, tetapi kita boleh menjadikan sebagai pengalaman yang diberkati, menjadi pengalaman kesedihan sebagai berkat, menjadi pengalaman sebagai peluang untuk pertumbuhan. Saudara-saudari, apakah kebahagiaan kerajaan surga? Ramai orang terikat dengan pengalaman tidak bahagia di masa lalu. Percaya bahawa mereka orang yang bernasib malang atau tidak beruntung. Semuanya tertumpu pada diri sendiri. Jika seseorang cuba melepaskan diri daripada kehidupan yang kelam dan usaha sendiri, ia akan mentuai penderitaan. Saudara-saudari, ini menunjukkan bahawa apabila kita menghadapi sesuatu kemalangan, sesuatu yang tidak beruntung, sesuatu yang bernasib dari luaran adalah tidak baik, tetapi kalau kita simpan dalam tangan Tuhan, ada mungkin itu diperbaharui menjadi sesuatu yang boleh diberkati oleh Allah. Misal kata, ada seseorang yang ada saudara-saudari ataupun saudara mara yang dia ataupun ahli keluarga, mereka yang sudah meninggal dunia. Mungkin mereka sangat sedih. Kamu angkat dia sangat nasib bermalam. Mengapa begitu umur kecil tidak tua ya sudah meninggal dunia. Kamu merasa sedih. Tetapi sekiranya kamu sedih, kamu merasa begitu kesal, mengapa tidak menggunakan masa yang mencukupi, mengasihi ahli yang meninggal dunia itu dengan baik, mungkin itu akan membantu kamu berfikir tentang makna jiwa dan kita lebih-lebih lagi menghargai orang yang sekeliling kamu. Dengan inilah kamu akan diberkati sebab kamu akan dihiburkan
sebab kamu akan lebih-lebih lagi tangkap ataupun mengambil kesempatan yang sebaik mungkin untuk meluangkan masa untuk orang yang patut kamu kasih. Kamu akan dihiburkan sebab kamu ada kemajuan untuk mengambil inisiatif untuk merapat hubungan dengan orang yang ada di sekeliling kamu. Saudara-saudari, mungkin kamu berniaga uh, gagal, mungkin kamu akan mufliks atau bengkelat, kamu akan sedih, kamu akan berasa jiwa kamu tidak berjaya. Mungkin dari kesilapan kamu itu ataupun ketidakrancaran itu, mungkin ada sesuatu faktor yang tidak dapat dielakkan oleh diri dan bukan semuanya kesilapan kamu atau langsung bukan kesilapan kamu. Kamu berasa malam ataupun berasa tidak beruntung, mungkin kamu sedih. Tetapi dengan inilah mungkin adalah kesedihan kamu membantu kamu lebih rendah diri dan berasa kemiskinan diri sendiri. Dengan ini, kamu akan dihiburkan sebab kamu akan lebih serah diri kepada Tuhan dan kamu menjadi orang yang ada iman. Inilah menjadi penghiburan kamu sebab kamu lihat kemantangan kamu dalam pertumbuhan rohani. Dengan inilah kamu akan lebih-lebih lagi menikmati kepentingan untuk hidup demi Yesus Kristus. Dengan ini kamu akan mempunyai satu kehidupan yang lebih bertumpu dalam Kristus dan rela lebih kasih orang di sekeliling kamu. Dan kamu akan meluangkan masa untuk mencari keabadian dalam Kristus Yesus. Kamu akan dihiburkan. Dan apa yang kamu rasa itu tidak untun dan merasa itu malang, di tangan Tuhan itu dipembarui menjadi satu saluran untuk Tuhan memberkati dan membolehkan kamu memperolehi sukacita yang sebenar. Saudara-saudari, janganlah kita dipengaruhi oleh duniawi, tetapi kamu dipengaruhi oleh kerja Allah yang mungkin luar biasa untuk kebaikan kamu dari segi perhubungan dengan Tuhan dan dari segi nilai keabadian untuk kamu. Saudara-saudari, kehadiran kerajaan surga, namun kehadiran kerajaan surga adalah untuk membuka lebaran baru kehidupan. Yesus Kristus amat mengasihi kamu dan saya. Yesus Kristus datang ke dunia dan tema utama yang Yesus Kristus sampaikan adalah kerajaan surga dan bagaimana penghuraian, penyampaian dari segi tingkah laku dan perbincangan Yesus Kristus tentang kerajaan surga, yaitu pemeliharaan arah surga di bumi. Tuhan akan mengubah kesedihan menjadi berkat, kebahagiaan dan kemakmuran untuk kehidupan. Paulus berkata, jika sesiapa ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, yang baru sudah datang. Inilah firman Tuhan dalam 2 Korintus 5 ayat 17. Ini memang sangatlah diketahui oleh jemaat secara umum. Memang apabila kita ingin mengakui dosa dan dapat di hadapan Kristus dan ada iman dalam Kristus, kita adalah ciptaan baru. Pemikiran kita, tingkah laku kita, corak hidup kita, arah tuju kita berlainan. Dan kehausan diri sendiri juga tidak sama. Dari nafsu duniawi kepada satu nafsu yang suci, di mana diperkuduskan oleh Allah. Saudara-saudari, adalah gambar untuk kita melihat seseorang gadis muda atau seorang wanita tua yang bergantung kepada sudut pandangan Anda. Orang yang bersedih dari bahasa Yunani adalah hantio, yang biasanya dicemarkan sebagai sukacita, dalam bahasa Inggris ialah selah atau bergabung mood. Dalam bahasa Inggris klasik, kesedihan dan mood difahami sebagai kedukaan yang menalar, terutama kerana kehilangan orang yang dikasihi
Salah satu contoh ada apabila putri asuh meratapi kehilangan raju asuh Banibar selama 40 tahun. Bahasa Yunani kesedihan bukan hanya buka dalaman, kesedihan dinyatakan melalui air mata dan lantapan untuk meluangkan perasaan. Adakah kamu menangis apabila ada seseorang saudara sadari kamu dalam keluarga kamu ataupun ahli keluarga kamu akan rasa sedih. Kamu sebab kamu sangatlah sedih orang yang kamu kasih sudah meninggalkan dunia. Seperti saya, abang saya yang meninggal dunia pada 3 tahun ataupun 200 2021. Untuk saya sudah 3 tahun, saya masih ingat berasa begitu sedih sebab abang saya itu memang dekat dengan saya walaupun apabila kita semua sudah dewasa, situasi ada cabaran, tetapi kita masih melindungi satu sama lain, sangat menghargai perhubungan kita sebagai adik dan abang. Pengalaman kesedihan juga kita akan menghadapi dalam masa-masa yang susah. Saya masih ingat apabila saya tidak dapat lulus dalam bahagian dalam pelajaran saya sama ada dalam sekolah menengah ataupun dalam pendidikan saya dalam biologi, ada pengalaman yang kurang lancar dalam menduduki peperiksaan. Dan ini memang satu perasaan yang sedih. Tetapi kesedihan itu memang bantu saya banyak menampak kekurangan, kelemahan diri sendiri dan membantu saya tidak lagi berasa diri sendiri boleh. Tetapi saya fikir apa-apa yang mungkin boleh bukan kebolehan diri, tetapi semua adalah berkat Tuhan. Dan saya lebih memahami, saya lebih belajar lebih baik sikit demi sikit bagaimana saya perlu mengangkat diri, bagaimana saya punya percakapan, bagaimana saya punya tingkah laku. Itu memang daripada pengalaman apabila saya mengalami kesusahan dan ketidaklancaran ataupun kegagalan. Saudara-saudari, pandangan mazhab Stoik. Dalam pandangan mazhab Stoik, kesedihan dianggap sebagai akibat dari pelanggaran manusia terhadap hukum alam. Dan oleh itu orang bijak halus mengelakkannya. Mereka bukan menyatakan bahawa kesedihan atas kematian adalah tidak rasional. Tapi dari sini kita dapat melihat perbezaan antara ajaran Yesus Kristus dan pandangan mazhab Stoik. Kesedihan dalam perjanjian lama, istilah kesedihan Pantio dalam Alkitab perjanjian lama sering dicemarkan sebagai perkataan abar. Kata kerja dan kata nama ini menunjukkan satu pengalaman emosi yang mendalam. Kesedihan ini ada pada saat kematian dan ada berbagai contoh dalam Alkitab termasuk dalam kejadian Samuel dan Esther. Kesedihan individu dan keseluruhan. Kita lihat kesedihan dalam Alkitab terjadi dalam dua bentuk utama ya. Bentuk pertama ialah biasanya menjadi pengalaman individu yang mendalam seperti yang kita lihat kisah Yusuf dalam kejadian yang 37 di mana bagaimanalah dia mengalami sesuatu yang susah dan pahit. Kita rujuk kepada kejadian 37 bagi kita lihat di mana bagaimana dia membuat tabuat perjanjian bukan keluaran tetapi kejadian bab yang ke-30 di sini itu 37 marilah kita rujuk seketika bab yang ke-37 bagaimana Yusuf dia dibawa ke Mesir, bagaimana dia dijual oleh saudara-saudara serta ahli keluarga dia. Memang orang yang muda tetapi tidak dapat lagi bersama dengan ahli keluarga tetapi dijual ke Mesir dan dia menghadapi pelbagai kesulitan apabila dijual terhadap di dalam jiwa dia. Dan kita tahu selepas itu dia dianiaya, dia disalah faham oleh dia punya tuan rumah dan uh, dia mau ikut kebenaran dan tidak mau membuat sesuatu
yang menyediakan Tuhan, dia dia diperalak, dibuat susah oleh dia punya itu tuan rumah, khasnya dia punya wanita, dan menyalahkan dia walaupun dia tidak salah. Saudara-saudara ini menunjukkan sesuatu yang begitu pahit, sesuatu pengalaman yang sangat mendalam. Kan kita lihat juga Nabi Yeremia, dia juga ada situasi yang juga pahit. Semua ini menunjukkan bahawa kesedihan sering berlaku dalam perjalanan dalam bersendiri, dan juga kita akan berasa juga bersama bagaimana ada kesedihan adalah satu kolektif ataupun kita kata untuk orang yang ramai, bukan saja untuk bersendiri. Mari kita tunjuk kepada Yeremia bab yang ke-16 ayat yang ke-7, di mana kita lihat bagaimana ada orang yang sebab orang meninggalkan dunia, mereka menyediakan semua perkara berkaitan dengan ukuran, uh, dan juga uh, sebab tidak dapat dihiburkan. Walaupun ada orang di mana ibu bapa dia meninggalkan dunia, tidak ada orang membeli penghibur. Ini situasi yang amat menyedihkan, seperti yang ditunjukkan dalam Yeremia bab 16 ayat 7. Di sisi lain, kesedihan juga biasa menjadi pengalaman bersama seluruh bangsa. Contoh yang dapat kita lihat ialah seperti bangsa Israel berkabung atas kematian Musa sebagai seorang pemimpin yang bawa bangsa mereka keluar daripada Mesir. Untuk generasi yang kedua, di mana pemimpin yang pertama yang bawa mereka keluar dari Mesir untuk masuki ke uh, tanah Kanaan, untuk generasi yang kedua sudah bangkit sebab generasi yang pertama semua sudah meninggal dunia, hanya meninggalkan Joshua dan Caleb. Sekarang kita lihat Yosua bab 7 yang 6 melihat bagaimana kekalahan di air. Sebab mereka sebenarnya boleh berjaya, tetapi mereka seperti antara mereka yang ada orang berdosa dan dia dapat diberkati oleh Allah dan membawa kesedihan dalam satu bangsa, ah, di mana kolektif keseluruhan kepada seluruh bangsa Israel. Penting untuk dicatat bahawa sumber kesedihan tidak selalu terbatas pada kematian. Kita juga menggambarkan kesedihan yang ditimbulkan sebagai akibat dari hukuman Tuhan. Nabi Yeremia sebisanya melantapi hukuman yang akan mentimpa ke Yerusalem. Sementara Nabi Mika mengungkapkan kesedihan atas perhakiman yang akan datang, yang menunjukkan bahawa kesedihan dalam konteks Alkitab sering berkaitan dengan situasi sebenar, rohani dan situasi moral. Saudara-saudara, fungsi kesedihan dalam kitab suci memiliki fungsi-fungsi tertentu yang penting. Sering kali mendahului pengumuman Tuhan. Seperti yang tertulis dalam Yesaya bab 3 ayat 16. Irmia bab 26, Mika bab 5 ayat 16 dan Hosea bab 1 ayat ke-8. Itu semua tentang penghukuman hukuman Tuhan. Muncul kerana dosa umat sebagaimana dijelaskan dalam Hizkiah bab 8 ayat 69, Nehemiah bab 9 ayat 2, kita Isaiah bab 10 ayat 6. Walaupun kita tidak baca keluar ya, tapi kita boleh lujuk di mana ada berkaitan dengan pengumuman hukuman Tuhan dan bagaimana sebab seperti belakang, yaitu sebab dosa. Saudara-saudari, bagaimanalah kita memperbaharui situasi? Bagaimana transformasi kesedihan? Keadaan kesedihan ini boleh ditransformasi menjadi kegembiraan melalui penyelamat Tuhan. Dalam kesusahan apokaliptik, Yesaya mendoakan ataupun meramalkan bahawa kesedihan yang berlaku itu akan diubah menjadi kegembiraan, kesukacitaan. Dalam perjanjian baru, konsep kesedihan memiliki beberapa konteks penggunaan yang berbeza. Salah satu penggunaan yang umum adalah dalam situasi kematian, seperti yang dapat di dalam
Injil Matius bab 9 ayat 15 dan kitab Wahyu 18 ayat 7. Kesedihan dalam konteks ini menggambarkan duka cita yang dialami oleh orang yang kehilangan orang yang mereka kasih. Selain itu, Rasul Paulus dalam suratnya kedua, Korintus bab 2 ayat 2 menyebutkan penggunaan lain untuk kesedihan, yaitu sebab akibat dari dosa yang terjadi dalam gereja. Hal ini menunjukkan bahawa kesedihan juga dapat dimunculkan sebagai respon terhadap perilaku yang tidak sesuai dengan ajaran Kristus di dalam komuniti orang percaya. Kitab Wahyu juga memberikan gambaran yang menarik tentang kesedihan dalam konteks yang berbeza. Dalam Wahyu bab 18 ayat 11 sampai 15 dan 19, kita melihatkan satu penghuraian tentang kesedihan orang-orang Babylon atas kerugian material yang mereka alami. Ini menggambarkan kesedihan yang muncul akibat kehilangan harta benda dan kekayaan dunia. Saudara-saudari, pandangan Alkitab Perjanjian Baru tidak menerima ajaran mazhab Stoik yang menekankan emosi kesedihan. Punca kesedihan kita rujuk kepada Matius bab 5 ayat ke-4. Berbahagialah mereka yang berduka cita kerana mereka akan dihiburkan. Dalam Alkitab, Yesus tidak menjelaskan secara terperinci punca kesedihan. Jadi, apakah jenis kesedihan yang membawa bekal? Alkitab Perjanjian Baru menolak ajaran Stoik tentang pertekanan emosi kesedihan. Yesus tidak menjelaskan secara terperinci punca kesedihan dalam Matius bab 5 ayat ke-4. Kesedihan kerana dosa. Dalam tafsiran tradisional, kesedihan timbul kerana kesedaran akan dosa yang telah dilakukan. Sebagai contoh, Daud merantapai dosa jinanya sebagai suatu kesedihan yang menyenangkan Tuhan. Saudara-saudari, biarlah sebab dia dosa dan Tuhan akan hukum anak baik. Dia akan meninggal dunia. Tetapi dia akui dosa. Dan selepas Tuhan sudah membuat keputusan tidak lagi menyemburkan dia. Dan dia kembali kepada Tuhan. Dan dia tahu ini adalah hukuman Tuhan. Dan dia memang taubat. Dan dia menulis Mazmur bab 51. Kesedihan kerana dosa. Contoh dalam kitab suci, korban kepada Tuhan adalah jiwa yang patah dan roh yang muncul, yang hancur. Ya Tuhan, Engkau tidak akan memandang hina. Paulus juga mengakui bahawa orang Korintus berduka cita atas dosa penjina. Ini adalah satu kesediaan yang mulia yang akan mempunyai manfaat sebab kita berduka cita sebab dosa. Kesedaran ini akan bantu kita menjadi seorang yang sedar akan kegerapan dan bahaya kita dan di hadapan Allah. Dan bantu kita untuk bertaubat di hadapan Tuhan dan mengakui dosa diri dan mencari pengampunan daripada. Mungkin Tuhan akan hukum, tapi Tuhan tetap akan ampuni dan dosa kita bagi orang yang betul-betul mau taubat di hadapan Tuhan. Ini adalah karunia Tuhan. Kesedihan karena dosa bangsa. Nabi-nabi meratapi dosa. Yeremia dan nabi-nabi lain meratapi dosa mangsa mereka. Mereka berduka cita atas dosa umat mereka. Mereka menunjukkan kesedihan mendalam terhadap perilaku bangsa yang menyimpan dari ajaran itu. Melulah kita juga meratapi dosa untuk negara kita, masyarakat kita, bangsa kita, dan juga mungkin dalam komuniti orang Kristian. Saudara-saudari, peringatan dan hukuman. Para nabi tidak hanya bersedih, tetapi juga memperingatkan umat mereka tentang hukuman Tuhan. Ini menunjukkan bahawa kesedihan mereka bukan hanya emosi belaka, tetapi juga disertai dengan tanggungjawab untuk memberi peringatan yang baik. Sebenarnya saudara-saudari, adakala hukuman itu menjadi satu permulaan yang titik permulaan yang baru untuk kamu. Sebab apabila kamu dihukum, kamu tahulah begitu besar bahaya dan ketidakbalikan jiwa. Dan kamu mulai untuk bertaubat kepada Tuhan. Saudara, kesedihan kerana kematian dan kerugian adalah wajar untuk berduka cita atas kematian yang orang dikasih. Yesus sendiri mengakui hal ini dalam
Matius bab 9 ayat 15 menunjukkan bahawa kesedihan atas kehilangan orang yang dikasih adalah respon yang biasa dan dapat itu. Dalam Wahyu bab 18, kita lihat contoh kesedihan yang berbeza. Beberapa pandangan dan peraut merantapi kerajaan Babylon. Bukan kerana mereka mengasihi Babylon, tetapi kerana kerugian yang mereka alami. Ini menunjukkan bahawa kesedihan juga dapat muncul dari kerugian material atau ekonomi. Kesedihan kerana ketidakadilan, mazmur menunjukkan bahawa orang yang beriman boleh berantapi ketidakadilan yang memperlihatkan bahawa kesedihan atas ketidakadilan adalah respon yang wajar bagi orang yang percaya. Mazmur 69 ayat 29 berbunyi, tetapi aku ini sengsara dan kesakitan. Biarlah keselamatanmu, ya Allah, mentinggikan aku. Ayat ini menggambarkan penderitaan pemazmur dan harapan akan pertolongan Tuhan. Saudara-saudari, apabila kita orang yang beriman, kita menghadapi ketidakadilan. Memang sedihlah. Tetapi kita ada harapan Tuhan. Kita boleh minta terhadap penyelamatan Tuhan, keselamatan Tuhan untuk mentinggikan kita sendiri. Untuk membiarlah bantuan daripada Tuhan. Untuk menggambarkan penderitaan diri sendiri. Apa yang pemazmur ruangkan itu perasaan, itu memang kita boleh. Sebab Tuhan membolehkan kita meruangkan perasaan untuk menyelamatkan kita. Puji Tuhan, syukur Tuhan, contoh yang begitu baik. Membantu kita bagaimana kita dalam situasi kesedihan, dalam ketidakadilan. Kesedihan dalam kehidupan pribadi. Kesedihan dapat timbul daripada kesabaran akan dosa dalam kehidupan pribadi. Saudara-saudari, penderitaan dan ketidakadilan masyarakat juga menjadi sumber kesedihan. Mungkin dunia ini tidak dapat memberi jawapan kepada kamu, tapi Tuhan memberi jawaban kepada kamu. Ataupun adakala Tuhan memberi satu pengajaran untuk kita bersabar di hadapan Tuhan. Mungkin Tuhan tidak akan mengubah situasi dengan seketika, tetapi memang ada rencana Tuhan untuk melatih jiwa kita. Lebih-lebih lagi berupa itu. Bushman menunjukkan bahawa kesedihan adalah satu situasi dalam dunia ini, this age, zaman ini. Kesedihan dapat muncul dalam konteks mendengarkan khotbah. Bagi mereka mendengar khotbah, kesedihan boleh timbul dari kesedaran akan dosa atau mungkin disebabkan oleh penderitaan dan ketidakadilan dalam kehidupan pribadi atau masyarakat, di mana kita akan disentuh oleh itu. Batman dengan mendalamnya menunjukkan bahawa kesedihan adalah situasi keadaan dunia ini. This world, this age, this zaman ini. Kesedihan dalam dunia yang jatuh, yang runtuh. Dia berkata bahawa zaman ini merangkumi dunia sekarang di mana kesedihan wujud dalam kehidupan dan dunia yang telah runtuh dan jatuh. Sementara kesedihan ini mungkin berlaku sebelum kejatuhan yang akan datang. Sejarah menunjukkan bahawa dosa dan kesan negatif kematian berpecah hubungan dan kehilangan menyebabkan kesedihan. Kesedihan ini mengarahkan orang untuk mencari akar masalah, keretakan dalam hubungan dengan Tuhan. Hanya Tuhan yang dapat menyelesaikan masalah kesedihan kamu. Umat manusia hanya dapat merasakan kelegaan sejati melalui hubungan yang dipulih dengan Tuhan. Kesedihan sebagai ikatan kasih. Jonathan Edwards memiliki pandangan yang mendalam tentang peranan kesedihan dalam iman Kristian. Yang percaya bahawa kesedihan, penderitaan dan hati yang hancur bukanlah hal-hal yang harus dihindari, melainkan merupakan bahagian penting dari iman yang sejati. Menurut Edwards, ini adalah salah satu tanda seorang pengikut Kristian yang sejati. Orang yang percaya, yang memiliki hubungan yang otentik, yang ada kesahiran dengan Yesus Kristus akan mengalami dua jenis kesedihan. Yang pertama, mereka akan bertukar cita atas dosa-dosa mereka sendiri, menunjukkan kesedaran akan kekurangan mereka di hadapan Allah. Kedua, mereka akan merasakan kesedihan yang mendalam kerana keretakan yang ada di dunia ini. Ini mencerminkan kepekaan mereka terhadap penderitaan
dan ketidaksempurnaan yang ada di sekitar mereka. Pandangan Ewood ini menyoroti bahawa kesedihan bukanlah tanda kelemahan iman, melainkan justru merupakan indikasi dari ikatan kasih yang kuat antara orang yang percaya dengan Tuhan dan sesama manusia. Kesedihan ini menjadi bukti dari hati yang lembut dan pekat yang merupakan diri khas dari mereka yang sungguh-sungguh mengikuti ajaran dalam Kristus Yesus. Kesedihan dan kedamaian sejati. Orang yang bukan dari Tuhan berasa baru itu dia. Seorang-orang tidak memerlukan Tuhan sebenarnya telah tertipu oleh dunia ini. Kehilangan kedamaian sejati. Pengikut sejati menginginkan kedamaian sejati. Tidak tertipu oleh kebahagiaan duniawi. Yesus Kristus digambarkan sebagai orang yang berduka cita dengan segala kesedihan. Mewakili kedamaian sejati yang diingin pengikutnya. Yesus Kristus. Saudara-saudari, kita datang kepada Tuhan. Kesedihan dalam kehidupan Paulus sebagai contoh. Roh yang diakui oleh Paulus adalah papar kepada balas kasihan. Dan Tuhan segala penghiburan. Adalah jelas bahawa dalam kehidupan Paulus, dia berulang kali mengalami tekanan, kesedihan dan pertindasan. Dan justru kerana ini, dia merasai bahawa beras kasihan dan rahmat Tuhan. Alkitab juga menunjukkan bahawa kesedihan adalah sesuatu yang diingati oleh Tuhan dan orang yang bertukar cita akan mengalami kedamaian dan berkat Tuhan dalam kesedihan mereka. Kebaikan kesedihan dalam Mazmur 15 ayat 17 ini juga dosa uh, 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 kau selepas dia berzina dengan Bathsheba, di mana Tuhan membiarkan anak dia sakit dan mungkin akan mati. Dalam sana dia berdosa. Apabila anak dia masih sakit, dia memang berdosa. Dia memang mengakui dosa diri dalam 4:50. Sangat terkenal dan memberikan wawasan mendalam tentang kebaikan kesedihan dalam konteks rohani, iaitu menyatakan roh yang patah dan hati yang remuk adalah korban kepada Tuhan. Ya Tuhan, Engkau tidak akan memandang kita. Pernyataan ini menunjukkan bahawa kesedihan, terutama yang berasal daripada penyesaran dan kerendahan hati, memiliki nilai yang tinggi di mana Tuhan. Konsep roh yang patah dan hati yang remuk menggambar keadaan jiwa terus dalam menghadapi kesalahan dan kekurangan diri. Mazmur ini mengajarkan bahawa Tuhan tidak mentolak atau melemehkan kesedihan semacam ini. Sebaliknya, kesedihan yang terus dianggap sebagai korban ibadah. Menunjukkan bahawa yang memiliki kualiti rohani yang mendalam. Ayat ini juga menyoroti paradoks bahawa kelemahan dan kerendahan manusia yang sering diangkat negatif itu sebenarnya dapat menjadi sumber kekuatan rohani kita. Kesedihan yang membawa seseorang kepada kerendahan hati dan pengakuan diri dapat membuka jalan bagi pertumbuhan rohani yang matang dan kedekatan Tuhan dengan Tuhan. Dengan demikian, Mazmur 51 ayat 17 mengajarkan bahawa kesedihan ketika dialami dengan sikap yang benar bukan hanya dapat diterima oleh Tuhan, tetapi juga dapat menjadi saranan untuk mendekatkan diri kepada-Nya. Ia memberikan penghiburan dan harapan bagi mereka yang senang mengalami masa-masa sulit, mengingatkan bahawa kesedihan mereka tidak dapat sia-sia saja di hadapan Tuhan. Firman Tuhan tentang kesedihan. Sebab demikianlah firman yang maha tinggi, yang berkekalan dan kudus. Aku bersemayam di tempat tinggi dan kudus, tetapi juga dengan orang yang lemah dan rendah hati, untuk memberi semangat baru kepada orang yang rendah hati dan membangkitkan hati orang yang rendah. Saudara-saudari, kehormatan orang rendah hati. Tuhan menciptakan segala sesuatu untuk diri sendiri. Tuhan menghormati orang yang rendah hati dan menyesal dalam semangat. Tuhan menghargai mereka yang kebenaran akan firman. Tuhan berkata, segala yang aku ciptakan adalah untukku sendiri. Inilah sebab aku menghormati orang yang rendah hati dan menyesal dalam semangat yang kebenaran akan firman-Ku. Saudara-saudara, berbahagialah orang yang berduka cita kerana mereka akan dihiburkan. Kalimat ini menunjukkan kepada transformasi yang dilakukan oleh Tuhan dalam kehidupan manusia. Tuhan membawa mereka keluar daripada lembar kehidupan yang suram yang mengalami kegembiraan hidup. Transformasi ini digambarkan adalah indah dalam Mazmur.
Dia mentalikkan keluar dari lubang kebinasaan, dari lumpur yang mendalam. Dia mentempatkan kakiku di atas batu, membuat langkahku teguh. Dia memberikan lagu baru di mulutku, pujian kepada Tuhan kita. Proses transformasi, perubahan, pembaharuan menunjukkan bagaimana Tuhan bekerja dalam hidup kita. Mengubah kesedihan menjadi sukacita. Keputusaan menjadi hak. Ini adalah gambaran nyata daripada janji Tuhan untuk menghibur mereka yang berduka cita, membawa mereka dari kegelapan menuju terang yang ajaib. Saudara-saudara terus menunjukkan bahawa terdapat dua jenis kesedihan yang berkenan di hati Tuhan dan satu lagi yang bersifat duniawi. Sebab duka cita yang berkenan di hati Tuhan menghasil penyesaran yang membawa keselamatan tanpa penyesalan. Tetapi duka cita duniawi menghasilkan kematian. Di sini menunjukkan kedukacitaan adalah dari segi Tuhan, bukan dari segi duniawi. Kalau daripada Tuhan, bawa keselamatan, membawa membawa perubahan, pembaharuan dan sukacita yang sebenar. Tetapi duka cita duniawi ini hanya menghasilkan kematian. Jadi kita perlu ketahui, berbahagialah orang yang berduka cita. Bukan semua duka cita, tetapi duka cita dalam dalam Tuhan, dalam roh, tetapi bukanlah duka cita duniawi. Saudara-saudari, kesedihan duniawi dan kesedihan ilahi adalah berbeza. Kesedihan duniawi cenderung membawa hasil yang negatif. Manusia tenggelam dalam kesedihan dunia dan jatuh ke dalam kedalaman keputusasaan. Kebaikan kesedihan ada apabila dibandingkan dengan kekekalan, kehidupan manusia yang singkat tidak membawa makna yang besar. Ada yang mengatakan bahawa jiwa kekal abadi. Kebaikan tidak akan hilang. Kematian hanya kembali kepada asal. Yaitu kembali kepada destinasi yang terakhir surga. Kehidupan manusia tidak lebih daripada perjalanan singkat. Dunia ini adalah hotel sementara yang penuh dengan air mata. Di mana bumi dan surga yang baru. Di sana tiada ada air mata, tiada sakit. Oh, tiada orang yang akan mati lagi. Untuk kita yang dapat diterima oleh Tuhan di surga yang baru dan bumi yang Penghiburan mereka akan mengharapkan penghargaan di surga yang adalah pengajaran oleh beberapa orang bijak dari zaman dahulu. Kebanyakan manusia berhasrat untuk mencapai surga melalui kebijakan searah mereka. Kebelakangan ini telah diperhati bahawa harapan dalam zaman yang tidak stabil. Manusia cenderung bercakap dengan harapan yang berlebihan dan mempunyai sikap yang acuh, tidak acuh. Beberapa ajaran penghiburan kuno ini sering kekurangan harapan atau penghiburan yang sebenar. Kata-kata ini juga disebut sebagai penghiburan iblis yang diingini dan dampak penghiburan duniawi. Penghiburan sejati tidak terletak pada teori dunia ini, hanya tekaan tanpa asas hukum. Manusia tidak dapat melepaskan diri dari kesedihan dan penderitaan melalui kekuatan sendiri. Penghiburan diri tidak dapat menyelesaikan masalah secara mendalam. Penghiburan yang sejati tidak terletak pada dunia. Maksudnya dia terletak dalam Tuhan yang sejati itu, bukan dari dunia. Kerana semua ini hanya tekaan. Dunia ini hanya teka saja. Hanya teka saja. Tapi tidak dapat lepas diri daripada sedih dan perintah yang sebenar. Hanya dalam Kristus dapat menyelesaikan masalah kamu yang mendalam. Saat perhiburan oleh Kristus Yesus, mereka akan dihiburkan. Dan ini adalah kenyataan, adalah perbuatan Tuhan. Tuhan bukan saja penuh dengan peras kesedihan, tetapi juga mampu campur tangan dalam kehidupan orang yang berduka cita. Tuhan memberikan kesembuhan dan peribad-ibad ilahi kepada mereka yang bersedih. Kehadiran Tuhan dalam kesedihan. Tanpa Tuhan, kita tidak mempunyai perhiburan. Tanpa Tuhan, kita tidak dapat mencapai kedamaian. Kehadiran Tuhan adalah keputusan untuk masuk ke dalam sejarah manusia, mulai penyelamatan dari akibat dosa, memberikan kegembiraan kepada mereka yang menerima Injil, dan mengarahkan mereka dari penderitaan dan dosa ke dalam kedamaian dan kegembiraan. Para sarjana biasanya percaya bahawa penghiburan yang dijanjikan dalam Matius 5 ayat 4 didasarkan pada Yesaya 61 ayat 1 sampai. Roh Tuhan Allah ada padaku, kerana Tuhan telah merapi aku untuk menyampaikan berita baik kepada orang miskin. Dia telah mengutus aku untuk melawat orang yang
remuk hati untuk mengisytiharkan kebebasan kepada orang tawanan dan kepada orang yang terkurung kelepasan dari penjara. Saudara-saudari, penghiburan dalam Matius bab 5 ayat 4 berdasarkan Yesaya bab 61 1 sampai 3. Roh Tuhan mengurapi untuk menyampaikan berita baik, melawat orang yang remeh hati, beristikan kebebasan kepada orang tawan. Saudara-saudara, inilah satu hakikat. Kita dibawa membawa ke pengenalan Kristus Yesus. Kita bertukar cita. Kita orang yang sangat susah dan lemah. Kita akan dilawati oleh Kristus. Melalui penyalipan Kristus Yesus yang sudah menjadi semua itu berubah. Sekiranya kita taubat dan percaya dalam Kristus Yesus. Saudara-saudara, perhiburan yang dijanjikan kepada mereka bertukar cita. Mereka dianggap dalam kehidupan dan mendapat kemuliaan. Mungkin orang Yahudi, orang Israel pada zaman Kristus Yesus, mereka angkat Kristus membebaskan mereka dari segi politik dan juga jajahan orang Romawi. Tetapi Tuhan ini membebaskan situasi ikatan roh mereka yang sudah lama ditahan oleh dosa, yang ditahan oleh tidak kebebasan dengan tidak berikut kebenaran. Maka Tuhan Yesus berkobar Injil Kristus Yesus. Bertaubatlah sebab kerajaan Tuhan sudah dekat. Dan ada iman, percayailah dalam Injil Kristus. Tuhan Yesus mau hubungan balik kepada Tuhan dulu. Dan satu hari kedatangan Kristus Yesus kedua yang mau bawa kita adalah Injil dalam surga baru dunia. Bukan saja untuk negara Israel saja, tetapi dibeli untuk semua jemaat hidup. Dalam hari pembalasan oleh Tuhan kita, mereka menerima Injil Yesus akan menerima keindahan menggantikan abu, kegembiraan menggantikan kesedihan, dan pakaian puja menggantikan semangat yang lemah. Ayat-ayat ini selaras dengan orang miskin, tokois dalam Yesaya dan orang bertukar cita, pois pentoutas. Ini menunjukkan kepada penistiraan Yesus bahawa Injil akan dibawa kepada mereka yang memerlukan, mengubati hati yang lemuk, membebaskan orang tahu. Penistiraan Kristus Yesus memberikan penghiburan kepada orang yang bertukar cita. Kita suci menggunakan 3 hiasan untuk menggambarkan perubahan yang dibawa oleh penghiburan. Hiasan pertama untuk menggambarkan penghiburan. Hiasan kedua untuk menggambarkan penghiburan. Hiasan ketiga untuk menggambarkan penghiburan. Abu menjadi mahkota, minyak kegembiraan dan pakaian pujian. Kesedihan diubah menjadi penghiburan ketiga. Tuhan mengangkat manusia dalam kehidupan, memberi kehormatan kepada yang hina. Ini menggambarkan abu yang berubah menjadi mahkota keindahan. Kiaksan penghiburan yang pertama. Minyak kegembiraan. Roh Kudus menyemburkan diri mendalam, mengubah kesedihan menjadi kegembiraan yang dilambangkan dengan minyak kegembiraan yang menggantikan kesedihan. Yang ketiga, kepakaian pujian. Tuhan membawa perubahan dalam pengkesahan memenuhi orang dengan pujian. Semangat yang lemah digantikan dengan pakaian pujian menggambarkan transformasi batin yang mendalam. Perubahan oleh Kristus Yesus adalah lihat di mana kita lihat Yesus membawa perhiburan kepada orang yang miskin, yang lembut hati, yang tawanan, dan yang tertindas. Melalui perhiburannya, kehidupan mereka mengalami perubahan yang besar. Transformasi ini begitu mendalam sehingga mereka akan menjadi pohon keadilan, tataman Tuhan untuk memperlihatkan keagungan. Penyelamatan oleh Yesus, penghiburan dan penyelamatan dari Yesus melalui pemerintahan Injil oleh Yesaya mendatangkan penghiburan dan perubahan kepada mereka yang berduka cita. Bukan hanya yang dinyatakan oleh Yesaya, tetapi juga yang dicapai olehnya. Penyelamatan dan perubahan bagi mereka yang berduka cita. Sebagai kesimpulan, kesedihan yang diberkati membawa kepada penghiburan ilahi. Melalui kesedihan, kita tidak akan dapat merasa kehadiran Tuhan dan mengalami transformasi rohani. Yesus menjanjikan penghiburan bagi mereka yang bersedih, membawa harapan dan kedamaian dalam dunia yang tidak stabil. Saudara-saudari, marilah kita
membawa kita lebih lebih lagi mendalami setiap ayat suci, khasnya dalam kata-kata yang dikobar oleh Kristus Yesus. Bersedihlah orang, berbahagialah orang yang bersedih. Berbahagialah orang yang berduka cita, sebab mereka akan dihiburkan. Semoga Tuhan memberkati kamu dan saya lebih-lebih lagi. Kita hidup dengan ajaran Kristus Yesus. Dan kita akan memperoleh keberkatan dan kebahagiaan, kemakmuran yang sebenar dalam kerajaan surga. Pemberian Tuhan Allah tiba. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami datang kepada-Mu, meminta Tuhan mengubah fikiran kami. Janganlah kami bersedih dalam duniawi, bersedih untuk perkara material. Tetapi kami datang kepadamu, sentiasa berduka cita untuk perkara yang sihat, supaya kami boleh mempunyai satu kesedihan yang sebenar untuk dosa, untuk kemalangan, untuk ketinggalan ahli keluarga, dan juga yang lain-lain yang sihat, supaya air mata kita alirkan ada nilai yang abadi. Tuhan bantulah kami melihat dalam membuka hati dan mata telinga dan rohani supaya jiwa kami diberkati dan mempunyai kebahagiaan yang sebenar dan tidak sia-sia saja dalam dunia. Dalam nama Kristus Yesus kami doa bersama. Semoga Tuhan memberkatimu dan keluarga. Kita jumpa lagi pada hari besok.